TV KPM Didik TV KPM apa khabar semua? Salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama saya, Chris MJ, selaku hos anda. Dan pada hari ini, adik-adik, kita akan belajar mata pelajaran sains. Tapi sebelum itu, Abang Chris nak ingatkan murid-murid untuk sentiasa amalkan dan patuhi SOP. Okay? Yang pertama sekali, pakai pelitup muka betul-betul dari atas hidung ke bawah dagu. Yang kedua, kerap guna gel pembasmi kuman. Dan akhir sekali, bila berada di kawasan awam jaga jarak sosial tidak kurang daripada 1 meter. Oh, sebelum Chris lupa, kemas kini app My Sejahtera juga ya. Dan untuk topik hari ini ya, murid-murid, agak menarik sebab dia ada kaitan sikit dengan Tokyo Olympics 2020. Ha, kalau nak tahu dengan lebih lanjut, jom kita saksikan profil guru untuk hari ini. Itu dia bersama Chris di studio sukses pada hari ini ialah Cikgu Remy dari SMK Durian Tunggal. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Cikgu sihat tak Cikgu? Sihat alhamdulillah. Terima kasih Chris. Salam, salam perkenalan. Salam perkenalan Cikgu. Ya. Dan sebelum kelas hari ini, mm -hmm. Chris nak ajak Cikgu untuk amalkan SOP dulu boleh tak Cikgu? Betul, Kita itu pakai yang gel pembasmi kuman. Alright Betul. Cikgu. Nak, Chris nak ajak uh, kat meja ini dulu okey. Okay. Okay, Chris uh, nak pakai dulu sikit. Alright, oh, serata. Right. Cikgu. Ya, yep. untuk hari ini tadi Chris <coughs> dah kata hari ni, topik untuk hari ini berkaitan dengan Tokyo Olympics, Cikgu. Ya. Yeah, ha, betul. Agak apa apa kata topik untuk hari ini Cikgu yang kita oh, yang belajar. Ah, jadi kalau kita tengok di Tokyo hmm. Olympics hari itu kita ada tengok acara di padang iaitu hmm. ada perlumbaan lumba lari kan? Ya, yeah, Cikgu. Jadi mesti ada kaitan dengan apa, Chris? Kaitan dengan pecutan, Cikgu. Pecutan dan juga Laju. Laju Okay, kita akan cover pada malam hari, hari ini Okay, so ya. hari ini kelajuan, pecutan, ya. daya dan gerakan Betul, itu yang kita akan baca pada hari ini Baiklah, ini. dan untuk hari ini Chris juga ada rakan sekalas saya, cikgu betul Dari uh, sekolah SMK Durian Tunggal Jom kita berkenalan dengan mereka Hai semua Hai. itu ah, dia putri-putri dari Hai. Melaka juga. Ya, je. puteri putri dari SMK Durian Tunggal. SMK Chris. Durian Tunggal. Ya. Okay, baiklah Kris uh -huh. nak berkenalan dengan rakan-rakan sekelas saya pada hari ini. Mm -hmm. ah, mungkin boleh Kris nak minta uh, perkenalkan nama dengan cerita-cerita. Ah uh, dipersilakan. Siapa nak nak perkenalkan dulu? Mm -mm. silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Fatin Farhana binti Gapar boleh panggil Fatin dari SMK Durantung Tunggal Melaka bercita-cita ingin menjadi seorang pembaca berita. Hai Abang Chris. Wai, wow, wow. hi, hi Fatin. Yeah, ya. pembaca berita Betul. Pelapis masa akan datang mungkin? Mungkin mungkin ya. di yeah. uh, apa buletin TV mungkin, mungkin? boleh mungkin. juga. Ya ha. betul. Seterusnya siapa? Silakan. Hai. Assalamualaikum. Hai. Nama saya Inna Sakina binti Selamat dari SMK Durang Tunggal. Uh, boleh panggil saya Aina. Cita-cita saya ialah ahli fisioterapi. Hai Abang Chris. Hai Aina. Um, dan seterusnya, dipersilakan. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya adalah Nisabah oh. Bersambung Sambung Ibu-Ibu dari SMK Bina Saya bercita-cita ingin menjadi seorang individu. Hai Abang Chris. Hai Nusaibah, salam perkenalan oh. Dan seterusnya, dipersilakan Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Fazira binti Abdullah Maliki dari SMK Durian Tunggal. Boleh panggil saya Fazira. Fazira. Jadi cita, cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Hai Abang Chris. Hai, hmm. salam perkenalan. Dan akhir sekali, siapa belum berkenalan lagi? Umaira. Ah. Okay, Umaira. Umairah, uh, Umairah. mic belum buka lagi, Umairah. Uh -huh. Hai assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Humaira binti Muhammad Aman Amir. Boleh panggil saya Maira. Saya dari SMK Durantunggal dan cita-cita saya ini menjadi civil engineer. Eh, civil engineer. Ah, yeah. civil engineer cikgu yes, memang kejuruteraan awam. Kejuruteraan awam dan memang untuk uh, engineering kejurutan Betul. Mata pelajaran sains amat penting kan cikgu? Memang penting dan mereka kena ah. mendapat A+ <gasps> bagi subject sains SPM. Ini plus Betul. Baiklah la, Lagi seorang Siapa belum lagi? Wani kan? Oh, Wani ah. Ha. Silakan Hai Wani Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Ayn Awani Bagi Abdul Karim Daripada SMC Luar Tunggu Saya berkata untuk menjadi Medical Assistant Saya Wani Saya Bang Hai Wani Medical Assistant Hmm, Okey, baiklah. So, Abang Chris juga nak tahu pandangan kawan-kawan saya di Google Meet mengenai topik atau mata pelajaran sains pada hari ini. Ah, ah. So siapa siapa nak nak nak, nak kongsi? Hmm. -mm. Siapa nak berkongsi? alright. Ah, ah, Umaira. Okey good. Okay. Okay. Umaira. Okay kenapa kita kena belajar bab daya dan gerakan ni? Saya rasa kita perlu belajar bab daya dan gerakan ni sebab kita dapat mengenal pasti inisial satu objek. Contohnya, apabila saya menaiki kereta bersama ayah saya uh, and then ayah saya tiba-tiba pula tekan brake emergency dan balik saya terhumban ke hadapan. Sebab mm -hmm. apa? Sebab saya mempunyai inisial. Ah. Hmm. Hebat juga pandangan Betul. Umara. Betul ya. Seterusnya mungkin Abang Chris nak tanya pandangan Fatin. Ha. Okay. Uh, boleh saya kongsi uh, sedikit-sedikit se se juga? Uh, boleh boleh. Ke kenapa kita perlu belajar pasal bab ni adalah uh, bila kita baling sesuatu barang kan, barang tu kan jatuh kan? Okay bila dia jatuh itu menandakan uh, ada daya tarikan graviti. Cuba kita baling barang tu dekat luar angkasa. Rasa-rasa rasa dia jatuh ke? Dia masih terapung kan? Jadi dekat luar angkasa tu, Uh, dia ada daya tarikan graviti tetapi kurang berbanding di permukaan bumi dan kita tahu di permukaan bumi ada daya, daya tarikan graviti uh, ni uh, apa daya tarikan graviti yang mana permukaan nilai pecutannya adalah 10 ms negatif 2 Sama hmm. hmm. sampai daya tarikan graviti ya yeah. okey dan akhir sekali uh, abang Chris nak tanya pandangan Aina pula ha Aina <laughs> dah, dah standby dah senyum di <laughs> situ dah standby juga <laughs> Saya belajar bab ni sebab so dia ada laju dan halaju. Contoh hmm. macam dalam kehidupan dalam kehidupan seharian saya, jarak rumah saya ke sekolah adalah 15 km dengan kelajuan 80 km per jam. Dan saya mesti sampai ke sekolah dalam masa 10 minit. Tapi kalau saya bangun lambat, ayah saya kena bawa laju 90 km per jam. Dan saya mesti sampai ke sekolah uh, sebelum 7.30. Ah, Ha, jadi Aina jangan bangun lambat ya? ya. Nanti ayah kena buat lebih laju bahaya untuk keselamatan. Baiklah itu dia pandangan murid-murid calon SPM 2021 dan uh, cikgu hmm. Apa kata kita berehat sekejap sebelum mula kelas untuk hari ini Setuju kita Bagi adik-adik untuk bersedia Jom ya? Dan adik-adik jangan ke mana-mana kita kembali lagi ke sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Hai semua, masih lagi di Sukses SPM 2021 dan murid-murid hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains secara khususnya topik daya dan gerakan. Dan bersama Chris di studio pada hari ini ialah Cikgu Remy dari SMK Durian Tenggal Melaka. Alright, so sebelum kita mula kelas untuk hari ini, Chris juga nak periksa tahap semangat kawan-kawan saya di Google Meet, boleh tak? So kalau anda sedia untuk belajar, boleh kasih thumbs up macam ni. Sedia tak? Alright, dah nampak thumbs up dia. So, jadi Cikgu Remy, dipersilakan Cikgu untuk kelas hari ini. Alright, terima kasih banyak-banyak Chris MJ. Seperti yang Chris dah memperkenalkan tadi, kita akan belajar bab 11 tingkatan 4. Okey, hmm. iaitu berkaitan daya dan juga gerakan. Jadi murid-murid tingkatan 5 boleh gunakan slot pada hari ini sebagai persiapan dan juga persediaan menghadapi SPM pada tahun hadapan. Manakala murid kata empat boleh gunakan slot pada hari ini sebagai pembelajaran dari rumah. Yang istimewanya ialah anda boleh skin, uh, scan, uh, scan ataupun imbas kod, QR kod yang tertera pada kaca televisyen anda untuk mendapatkan slide dan juga wow. latihan yang kita gunakan sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini, MJ. Okey, okay. cikgu. Alright. Baik, so kita nak belajar apa dalam bab ini. Mula-mula okay. sekali, murid-murid kena mengenali apa itu ya, gerakan linear. Okey. Kalau kita lihat pada gambar ajar, ada sebuah kereta yang bergerak lurus ke kanan, buah epal yang jatuh lurus ke bawah, dan seorang pelumba basikal yang bergerak lurus ke arah ke kiri. Jadi, apa sebenarnya gerakan ini, murid-murid? Ia merupakan satu gerakan bagi objek dalam satu lintasan lurus. Hmm. Aa, okay? Aa, Chris faham? Faham, Cikgu? Jadi, kalau dia adalah melengkung, tercampak kat kris bola, itu bukan guys apa gerakan linier. Okey, okay. sebab dia meleng, melengkung. melengkung. Okey, good. Baik, seterusnya adalah jarak dan sesaran. Okey, apa itu jarak, apa itu sesaran? Jadi, saya tak nak cakap, saya nak minta pendapat murid-murid kita uh, yang berada di uh, Google Meet sekarang ini. Siapa boleh bagi pendapat, apa itu jarak yang awak faham dan apa itu sesaran yang awak faham? Boleh hmm. siapa nak volunteer? Boleh angkat tangan. Saya, sir. Ah, Nusaiba. Okey. Ah, okey. Ah, ha, okay. uh, saya bagi eh takrif jarak. Jarak adalah jumlah panjang pergerakan sesuatu objek dan satu titik ke satu titik. I, itu saja. <laughs> oh, <laughs> okey. Alright. So, betul Nur Saibah. Okey, tanya Nur Saibah. Hey. Okay, Okey, so jarak ialah panjang lintasan. Macam apa, Nur Saibah kata daripada satu titik ke satu titik. Daripada titik permulaan ke apa ke titik penamat. Jadi, kita ukur jarak dia itu. eh Itu ialah jarak. Bagaimana dengan, dengan sesaran? Okey, siapa nak cuba menjawab tentang sesaran pula? Silakan. Oh, siapa? Uh, wani, Wani. Uh, Wani nak cuba? Tak dengar, Wani. Wani, Wani mungkin mic, mic belum buka ya, eh, Wani. Okey, Wani boleh cuba ataupun kawan-kawan yang lain. Okey, tak apa. Mungkin Wani ada masalah ada dengan dia. Ada masalah mic, ya? teknikal. Yeah. Okey, tak okay. apa. Seremai ringkaskanlah. Eh. Mm, mm, Okey, mm. so sesaran sebenarnya adalah lintasan terpendek. Jadi, kalau macam jarak tadi sama juga. Okay. Tetapi, untuk syarat ialah yang paling pendek. Syarat yang kedua dia mesti ada arah ke kiri ke ke kanan ke ataupun mengikut arah mata angin utara selatan timur ataupun barat itu yang membezakan antara jarak dan juga sesaran okey jom kita buat sikit aktiviti okey seorang so murid bergerak okey ke arah timur sejauh 4 meter kemudian dia turun ke bawah ke selatan sejauh 3 meter okey alright dan daripada titik permulaan ke titik penamat dia punya jaraknya ialah sejauh 5 meter Okey Soalannya ialah berapakah jarak dan berapakah saran yang dilalui oleh murid tersebut Okey Jadi siapa boleh cuba untuk berikan jawapan Siapa nak cuba? Hmm, siapa nak cuba? Saya nak cuba sir Okey ah, okay. Fazira very good Okey Untuk kiraan jarak uh, Kita akan ambil 4 meter Tambah 3 meter akan dapat tujuh meter. Untuk mm -hmm. sesaran pula, kita mm -hmm. akan ambil lima meter dan letakkan arah iaitu ke arah tenggara. Okay. Jadi lima meter ke arah tenggara. Betul. Tahniah Fazira. Hebat Fazira. Hebat Fazira. Okey. So, mana murid-murid faham membezakan antara jarak dan juga sesaran. sesaran. Okey. Chris faham tak? Faham cikgu. Okey. Very good. Kita proceed lagi seterusnya. Kita nak tahu apa itu laju dan juga halaju pula. So, laju merupakan perubahan jarak. So katakanlah kadar perubahan jarak kadar itu adalah bahagi dengan masa ya. Okay. Jadi murid-murid kita ambil formula formulanya adalah laju jarak bahagi dengan masa. masa. Okey. Kalau halaju dia adalah kadar perubahan sesaran. Jadi maknanya sesaran bahagi dengan masa dan unit bagi kedua-dua laju dah laju ini sama Chris hmm. iaitu meter per saat ataupun ms negatif 1 bagi unit SI nya. Okey. Okey. So kalau Chris dah faham murid pun dah faham jom kita buat sedikit aktiviti. Okey so orang pemandu kereta ini dia bergerak sejauh 100 meter okey dan masa yang diambil ialah selama 5 saat. Kirakan laju dan halaju bagi kereta tersebut. Okey, kita minta uh, Chris dan juga murid-murid keluarkan kertas. Okey. Okey, cuba jawab dan tunjukkan dekat kamera jawapan anda. Okey, okay, gunakan formula laju dan juga halaju. Ah, Okey, come on. Murid-murid yang sedang tonton di rumah pun boleh cuba. Kan? Betul. Itu yang sepatutnya. Okay. Seluruh Malaysia kena belajar tentang pengiraan laju dan halaju. Okey, abang Chris pun dah kira dah cuba dah. Anda yang kat rumah juga, kena cuba okay. juga. Macam mana kira laju? Bagaimana nak mengira hal laju? Okey. Kalau dah siap, boleh tunjukkan jawapan anda pada awak punya kamera. Okey, dah. Oh. Okey, Chris dah hadir ada jawapan? Ada cikgu, tapi betul ke salah, saya pun dah tahu. Okey, <coughs> tak apa. Kita semak sama-sama sebab kita pun belajar. Okay. Kalau salah, kita learning from mistake. Betul tak? Betul cikgu. Okey, so untuk laju, jawapannya ialah... Okey, jarak 100 meter bahagi masa 5 saat dapat 20 meter per saat. 20 oh. meter. Betul tu? Betul. Cikgu? betul. Good job, <laughs> Chris. Alright. Chris kita tengok kita kawan. Ah, tengok. Let's, jom kita tengok jawapan. Fazira betul cikgu. Fazira, mm Nusaiba, -hmm. Fatin. Semua betul cikgu. Semua betul. So, ternyata soalan ini senang dalam SPM. Betul? Betul Okey. Bagaimana dengan hal laju? Boleh Chris kira sekarang? Okey, boleh-boleh yang di Google Meet pun boleh kira sekarang. Ah, Okey. Okey, halaju laju, Formul jarak sesaran. bagi masa kalau laju. Kalau hal laju, sesaran bahagi dengan masa. Okey, berapakah hal lajunya? Okey, come on. Okey, murid-murid dekat rumah pun boleh keluarkan kalkulator, keluarkan pen dan kertas. Kita sama-sama jawab, okey, untuk sesi pembelajaran kita untuk sukses SPM 2021. Okey, kalau dah dapat jawapan, tunjukkan jawapan dekat kamera anda. Saya minta sabar tengok jawapan awak betul ke salah. Okey. Alright, semua dah tunjuk. Baik. Okey. Alright, Serimi tunjuk jawapan Serimi dulu. Okey. Sebab sesarat ialah jarak terpendek, ya, Chris. Jadi, mm -hmm. jarak ini ialah jarak yang terpendek juga. Okey. Okey, so 100 meter. Masa masih lagi 5 saat. Okey, kita dapat 20 meter per saat. Sama je macam kita punya jarak tetap... Sorry, kita punya laju. Tetapi, biasanya ada apa, Chris? Oh, cikgu, Chris lupalah nak tulis. Yes, arah. kenapa Chris lupa? Kena letak tambah apa? Kena ada apa sebenarnya Chris? Sebenarnya kena ada arah je cikgu. Yes, Sebab kita sesaran. dah bagi kat sini kalau ke kanan itu ialah arah mana tu? Arah timur. timur. Okey. Okey, Chris boleh tak tolong saya check kita punya kawan yang kat Facebook ni sekarang ni Chris. Okey, so jadi jawapannya 20 meter per saat ke arah timur. Cikgu, semua pun betul cikgu. Semua so, betul Okey, tepukan untuk mereka. Yes. job Okey Chris faham tak? Faham cikgu Sangat senang Jom kita tengok seterusnya yeah. Kita nak belajar berkenaan dengan pecutan pula okay. Apa itu pecutan? Pecutan ialah perubahan halaju Kadar perubahan halaju Kalau saya bawa motor eh Chris hmm. eh contohnya okay. okay. 50km per jam Chris Kemudian saya bawa 50km per jam juga Chris Ada tak berlaku perubahan halaju? Tak ada cikgu Tiada. Jadi ada tak berlaku pecutan? Tak ada Tiada pecutan, ada pecutan. Kalau saya bawa 5 km per jam saya bawa um, 100 km per jam hmm. Berlaku tak perubahan halaju? Ada cikgu Kalau ada berlaku perubahan halaju Itu namanya apa Chris? Pecutan Pecutan Pandai Chris Ah, kasih, okay. Jadi nak kira pecutan Dia ada formulanya Chris Dan juga murid-murid okay. yang sedang menonton didik, uh, apa, TV didik KPM ini Halaju air Tolak halaju awal Bahagi dengan masa Halaju akhir Tolak halaju awal bahagi masa. Okay. Dan unit antarabangsanya ialah minit, meter per saat per saat ataupun MS negatif 2. So, uh. mula-mula perhatikan kalau dapat negatif 2 itu, so itu adalah unit bagi pecutan. kita punya pecutan. Faham tak, Chris? Faham, cikgu. Okey, jom kita buat aktiviti. Alright. Okey, Chris bersedia dengan kertas Chris. Murid-murid di Google Meet pun boleh tengok kertas masing-masing. Okey. Okay. Kirakan pecutan bagi murid tersebut. Mula-mula dia berhenti, Chris, tak bergerak. Alright. So, hal ini adalah kosong ms negatif 1 kemudian dia bergerak halaju dia jadi 4 ms negatif 1 hmm. dalam tempoh 5 saat okey gunakan formula pecutan pecutan sama dengan halaju akhir tolak halaju awal bahagi dengan masa So, berapa jawapan dia? Okey, murid-murid kat rumah pun boleh cuba jawab. Okey. Cikgu, masa berapa cikgu? Masa ni adalah 5 saat. 5 saat. Okey, okay. okay. masa ni adalah 5 saat. Okey, Chris boleh tekan kereta. Murid-murid dekat rumah yang sedang Google Meet pun boleh tegang kereta sekarang. Kalau dah dapat jawapan, tunjukkan pada kamera masing-masing. Ah, cepat. Eh, Fatin Siapa nak... menang? Abang Chris ke? Fatin nak kopi sikit, Fatin. Ah, <laughs> <laughs> Okey. Dilarang kopi. Alright. <laughs> Okey. Dah ah, dia. Jom all right. tunjukkan jawapan anda. Jom. Okey. Okey. Alright. Okey. Baik. Serimi tunjukkan jawapan Serimi terlebih dahulu. Jawapan Serimi ialah halaju akhir tolak halaju awal bagi dengan masa. Halaju akhir ialah 4ms-1. Halaju awal ialah 0ms-1. Bahagi dengan masa 5ms. Jawapan ialah 0.8ms meter per saat per saat ataupun ms negatif 2. Ye, yeah. semua Okey, Chris betul dan jangan kita tengok Chris, dia kau kawan 0.8 0.8 0.8 semua betul cikgu sampai kawan betul. hari Ini Ingin buktikan subjek sains sangat mudah dan untuk kita dapat A+ tu sangat senang. senang betul tak Chris? Betul cikgu. Okey, baik kita teruskan lagi Chris. Kita tengok uji minda yang pertama. Baik. Ha. Okey. Sebuah kereta bergerak dari titik P ke titik R yang berjarak 1,500 meter dalam masa 120 saat Kemudian kereta itu berpatah balik dari titik R ke titik Q Dia patah balik hmm. pada jarak 600 meter dalam masa 80 saat Baik, siapa nak cuba jawab yang pertama? Berapakah laju kereta dari titik P ke R? Okay, siapa ni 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 cuba? Okey, Umairah teruskan Okey, rumus bagi laju ialah jarak bahagi masa. Mm -hmm. Sekali so, kita tengok ke situ, uh, 1500 tu adalah jaraknya dan 120 saat tu adalah masanya. So mm -hmm. kita bahagikan 1500 bahagikan dengan 120 saat. Saya akan dapat 12.5 meter per saat. Betul tak sir? Okey, betul tak 12.5 meter per saat. Betul tanya Maira. Betul. Good job. Okey, seterusnya ialah sesaran. Berapakah jumlah sesaran? Okey, siapa nak cuba jawab? Come on. Saya. Siapa tu? Saya, saya jawab. Sebentar. Oh, okey, Aina. Aina. Silakan Aina. Ah, uh, jumlah jarak dia seribu lima ratus. Lepas tu dia patah balik enam mm ratus. -hmm. Jadi kita tolakkan dia. Mm -hmm. Jadi sesaran dia 900 ratus meter. Betul okay. tak Okey, alright. So kita tolakkan saja sebab sesaran adalah jarak yang terpendek. Supi ke Q sahaja. So jawapan ni adalah 900 meter Betul tak Chris? Betul cikgu Okay Baik. Right. dan soalan terakhir kita Ialah berapakah hal laju kereta ah, Adakah sama dengan laju kereta? Okay siapa nak cuba jawab? Saya nak cuba sah Ah okay Fazira silakan Okay Okey macam kita tahu halaju tu formula Bagi masa Dia sesaran Aminah dah cakap 900 meter mm -hmm. Jadi 900 meter tu bahagi dengan 200 saat 200 saat kita dapat dari Titik P ke titik R dalam masa 120 saat mm -hmm. Tambah dengan dari titik R ke titik Q Dalam masa 80 saat mm -hmm. Jadi 120 tambah 80 akan dapat 200 saat Okey Jadi 900 bahagi dengan 200 akan dapat 4.5 Okey FS negatif satu ke arah timur. Okey. So, sesaran kita jarak paling pendek kan, Chris? Betul, Jadi Tadi, kita kira dah 900 Ialah sesaran, pindahkan. Okey, masa pula, kalau dia pergi satu arah ialah ia 120. Okay. Dia patah balik ialah ia 80. So, jumlahnya ialah 200. Tahu Tekan juga. ke kereta, kita dapat 4.5 meter per saat. Sebab dia ialah hal laju, ada sesaran tambah ke arah timur. Dia kena ni ialah utara. So, sini ah. ialah ke arah Timur. Ke arah Timur, cikgu. Okey, senang tak Chris? Senang, cikgu. Okey, alright. Kalau so, seremi aja memang senang, cikgu. Sangat senang, kan? <laughs> Jadi, seremi harap murid-murid hmm. yang sedang menonton di televisyen sekarang juga pun akan berasa senangnya subjek sains SPM ini dan kita boleh selangkah lagi untuk mendapat A+. Okey. Baiklah, kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Eh? Okey, okay. okay. Seremi nak jawab soalan yang pertama dulu sebelum kita berhenti berehat. Okey, Faris mengelunggang kuda dengan menambah halaju secara seragam. Dari 30 meter per saat kepada 100 meter per saat dalam masa 2 saat. Berapakah pecutannya? Hmm. Okey. So, pecutan macam mana, Chris? Halaju akhir, tolak halaju awal, bahagi dengan masa. masa. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Ha, nah, ada tak? Susah soalan <laughs> ni? Oh, okey. Okey, silakan. Fatin berani, bagus. Uh, okey, uh, cari jawab uh. Cara jawab dia adalah uh, percepatan sama dengan halaju akhir tolak dengan halaju awal kita bahagikan dengan masa. Mm -hmm. So dekat cerita dia dah kasi dah mm. halaju awal, eh halaju akhir dia 100 dan halaju awal dia 30. Mm -hmm. So kita tolak 100 30 kita uh, bahagi dengan masa dia. Okey so saya kira 100 30 Okay, Okey kita akan dapat 35. Betul tak sir? Dapat 35. Meter per second per second yeah. betul tanya ba Fatin betul Fatin senangnya Fatin soalan susah ni. Terima kasih. Fatin boleh score ni, cikgu. Betul, betul. Bukan Fatin saja, yeah. tapi seluruh murid di Bet seluruh Malaysia, betul, kan? Betul, cikgu. Boleh score subjek sains ini. Okey. Boleh tak terus lagi ke? Boleh, cikgu. Lagi boleh. satu soalan, cikgu. Okey, lagi satu okay. soalan. Okey. Remy, Anak sebab nama oh. se-Remy, kan? Okey, Remy menunggang motosikal dengan halaju 80km per jam dan terus mempelahankan motosikalnya sehingga berhenti. Keywordnya berhenti. Berhenti. Dalam masa 6 minit. Okey apabila ternampak sekatan yang raya. So kalau ada roblox, murid-murid kita kena bagi kes sama kepada polis atau pegawai keselamatan, okey? Mm. Alright. Dan berapakah pecutan motosikal yang dibawa oleh Seremi? Siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Saya, sir. Okey, Nusaiba kali ini. Jangan malukan Seremi. Ah, silakan. Okey, kita dapat tahu tadi formula pecutan adalah halaju akhir tolak hal lagi awal bagi masa. Mm -hmm. So, kita dah dapat hal laju akhir ni ialah 80 kmj negatif 1. Mm -hmm. So, uh, hal laju awal ni adalah bila dikata berhenti, automatik dia akan jadi kosong kmj negatif 1. Okay, Nur berhenti ni adalah laju akhir okay. ke laju awal? Ah uh, berhenti tu adalah hal laju awal. Eh, hati-hati. Hal uh, laju akhir. Eh, Hal laju akhir. <laughs> ah, okay, relax ni Saibah. Okay, seterusnya. Ha, <laughs> ah, ha. Oh. Okey, uh, bahasa dia bagi 6 minit. Mm -hmm. So, kita nak tukarkan 6 minit tu ke jam. Mm -hmm. Kita kena bahagikan dia 60. Oh, so, okay. saya dah bahagikan. Saya dapat 0.1 jam. Okey. Okay. So, kita masuk KM dia 1. Tolak 80 KM dia negeri 1. Bahagi 0.1 jam. Mm -hmm. Kita dapat negatif 800 KMJW Ah, Okey Tentang jawapan Nusaiba. Halau jahit Adalah kosong Sebab apa Dah berhenti Chris mm. Kemudian tolak halau jahit Adalah 80km per jam Faham so, Sebab ke atas adalah jam Bawah pun kena-kena jam juga Okey So murid-murid yang sedang menonton Hati-hati Soalan trik kat sini Sebab gunakan minit mm. Okey So tukar kepada jam Dengan bahagikan 60 Dapat 0.1 jam Okey, tekan kereta kita dapat negatif 800 kmj negatif 2. Pecutan bagi Seremi. Kalau ada negatif maksud dia tengah perlahan je ah, ke? Haa, bawalah Seremi nak tanya dengan Chris. Agak-agak oh. kenapa negatif tu Chris? Sebab... Dia tengah slow down, dia, dia tengah perlahan, cikgu. Very good. So, negatif ni okay. maksudnya adalah pecutan negatif ataupun nyah pecutan. Yeah. di mana daripada halaju yang tinggi okay. kepada halaju yang rendah. Alright, Menjadi perlahan lah. Okay. Kalau yang ke atas ni adalah positif. Dia lebih laju. Lebih laju. Daripada perlahan bertambah laju. Itu Faham. adalah pecutan positif. Faham, Chris? Faham, cikgu. Very good, Chris. Cikgu, dah, so, uh, untuk Chris tengah catat nota, cikgu. Sebelum hmm. ni... Cik Seri dah ajar tentang pecutan, yes. Uh, laju dengan halaju dengan jarak dan sesaran. Betul. Dan selepas ni juga kita akan teruskan dengan soalan uji minda, betul tak cikgu? Betul, tapi kita akan tengok pula tentang penggunaan eksperimen dalam makmal pula. Aa. Bagaimana Aa. selepas ini? Baiklah adik-adik, jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi di Sukses SPM 2021 bersama saya Chris MJ dan pada hari ini murid-murid kita sedang belajar mata pelajaran sains bersama Seremi. Dan sebelum rehat kita telah belajar mengenai jarak, sesaran, laju halaju dan pecutan dan su sudah pun cuba buat soalan ya cikgu Betul. dan seterusnya apa yang kita akan belajar cikgu okey seterusnya kita akan aplikasikan yang kita belajar itu di dalam amali sains kita di dalam makmal okey ah, tetapi okay. kita hanya buat teorilah saja hari ini ya okey cikgu ah uh, chris jadi kita gunakan jangka masa detik apa jangka. itu jangka masa detik ialah untuk menentukan halaju dan juga pecutan bagi satu objek okey uh, contohnya kat dalam makmal kita gunakan elatro Trolley. Okey. Okay. So trolley ini kita pasangkan dengan pita detik iaitu se uh, selaka kertas warna putih. Bentuk dia macam ini. Okey. Dan kita ada uh, jangka masa detik. Dia akan masukkan ketukan dan juga getaran dengan sebanyak hmm. frekuensinya adalah 50 Hz. 50 Hz tu bermaksud dalam satu saat dia masukkan 50 detik. Faham? Okey, dalam satu saat dia masukkan sebanyak 50 detik. Jadi macam mana detik? Okey, detik ni adalah dari satu titik yang diketuk hmm. kepada satu titik yang diketuk, jarak ini dinamakan dia sebagai detik. Detik. Okey. Okay. Berapakah tempoh masa detik itu? Jadi sebab kita tahu dia punya frekuensi adalah 50 Hz, so 1 bahagi dengan 50 kita akan dapat 0.02 saat. So, tempoh masa daripada satu detik ialah 0.02 Sini ialah 0.02 Saat Sini ialah 0.2 Dan seterusnya Faham cikgu Okey faham ya eh? Okey kalau Chris dah faham Jom kita buat uji minda seterusnya Kirakan Halaju troli tersebut Jika pita detik yang diberikan ialah Sepanjang 25 cm ah. oh, okay So kira halaju Halaju ialah sesaran bahagianya masa Okey Sesaran dah ada dah 25 cm Berapa dia punya masa pula? Itu persoalannya. Okey, Mubrik cuba jawab. Chris boleh tahu? Okey, sering bagi ah, bantu coba. lagi. Kita okay, okay. ada 1 detik, 2 detik, 3 detik, 4 detik, detik. So, 4 detik kena darat dengan berapa? Satu per tempo dia ni. 0.02. So, 0.02 saat. Okey, so ini adalah dia punya masa. Okey. Ah, Okey, Chris dah nampak dah cara pengiraan dia. Okey, siapa boleh tunjuk jawapan dah? Okey, Umaira dah. Okey, Chris cepat tekan Ui. kereta. Ya. Yeah. Oh, pressure cikgu, pressure. Pressure. Oh, okey, <laughs> bagus eh. Pressure is good for yep. Our studies. Okey. Okey, so ramai yang dah dapat jawapan. 312.5 okay. <gasps> CMS negatif 1. Bagaimana dengan Chris? Cikgu, saya tak dapat jawapan yang betul lah cikgu. Okey. Okey, tak apa, tak apa. Okay. Saya belajar dari saya punya kawan sekelas cikgu. Okay. Okey. Kita okay. betul dulu bacakan dua tiga orang cuncun jawapan. Alright. Jadi, halaju sama dengan sesaran bahagi masa. Mm -hmm. Jadi, sesaran yang 25 cm. Betul. Sini. Bahagi dengan masa iaitu 4 detik. 4 detik. Darab, darab. dengan 0.02 kosong kosong saat. Yes. Sama dengan... 312.5 cm Uh, second first Okay. Alright. Tengok jawapan mereka betul tak Chris? Tada! betul. Betul. Sejak. Ah semudah itu ya Chris. Jadi kita kena tahu bahawa kita ada berapa detik. Kira. Okay. So setiap detik itu adalah sebanyak 0.02. So tempo masa troli itu bergerak dari sini sampai sini hmm. ialah sebanyak 0.08 saat macam tu, Chris Okay, faham cikgu Okay, alright kalau dah faham, kita tengok co contoh yang kedua. Okey, berapa detik yang dibagi? Okey, satu, tuh, tuh, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan detik. Sesarannya ialah sebanyak 12 cm. Murid-murid, jom kita cabar Abang Chris. Come on. Cikgu, yes. cikgu tadi... Chris salah sebab tekan kalkulator salah je. Ah, Okey, so murid-murid dan Chris harus ah, hati hati kalkulator amat penting. Jangan buat kesilapan, betul? Betul, cikgu. Okey, Chris agak berapa jawapan Chris? Okey, 8 detik mm -hmm. darab dengan masa 1 detik ialah 0.02 saat so murid kena tahu nilai okay. itu eh okey so boleh tak tunjuk jawapan anda semua murid-murid tunjuk jawapan tak okey masih usuk lagi menjawab okey umaira dah okey good nusaibah okey aina fazira wani okay. Fatin okay. very good okey chris tunjukkan jawapan chris juga nak tengok Alamak, tak dapat lagi tak apa, tak apa. Mungkin saya boleh belajar juga. Kan? Okey, baik. Jawapannya ialah berapa? Jom kita tengok. 75, 75. cmS negatif 1. Kenapa? Alright. So, Chris, kita punya okay. sesaran ialah 12 cm, Chris. Betul. Okey, so okay. masukkan sini ialah 12 cm. Masa kita ada berapa detik? Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So, lapan kena darab dengan kosong poin kosong dua, Chris. Okey. Okey, so kita tekan dapatlah jawapannya. Okey, Chris dah tekan dah? Dah, dapat tujuh puluh lima je. Yes, betul very betul. good. Pandai, Chris. Okey, tahniah. Okey. Sekarang ni tak susah, Chris. Kita susahkan lagi soalan <laughs> dengan uji minda Alamak. yang okay, keempat. Okey, boleh, boleh. Okay, kini soalan minta awak cari pecutan. Ha, okay. Ingat tak formula pecutan tadi? Halaju akhir, tolak Halaju awal Bahagi Bahagi dengan masa Very good So dia bagi satu ketah pita detik yang panjang, Chris Kemudian kita boleh bahagikan keberapa-berapa bahagian Okay Contohnya, Selimi bagikan kepada lima bahagian okay. Dan murid-murid tengok arah gerakan So kalau arah gerakan, so ini ialah yang awal So yang hujung sini ialah yang akhir So, boleh tak murid-murid tentukan halaju awal dan juga halaju akhir terlebih dahulu? Okay. Hmm. So, kita kira berapa, ya? Saya minta tolong kirakan. Sebab Chris tengok daripada jauh tak nampak kecil-kecil, kan? Okay, saya minta kirakan. Satu, dua, dua. dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ada sepuluh detik. Okay. Berapakah halaju awal? Berapakah halaju akhir? Okay, siapa nak cuba jawab? Saya nak cuba, sir. Ah, Wani. Okay, silakan, Wani. Okey, okay, eh, sebentar Bang Kris buat double check jawapan kita. Yeah. Okey, Wan Wani teruskan. Formula untuk cari hal laju ialah sesaian bagi dengan masa. 2 mm -hmm. bagi 10 darab 0.02 mm -hmm. saat sama dengan 10 CMS negatif 1. Mm -hmm. So, Terus. Wani Terus. dapat berapa? 10 CMS negatif 1. Okey, Kris dapat tak sama? Dapat, cikgu. Alright, good job, Kris. Alright. Okay, bagaimana dengan halaju akhir, Wani? Hal laju akhir pun sama juga formula dia, cuma mm -hmm. sasaran dia saja tukar 6 Bagi dengan 10 darab 0.02 saat sama dengan 30 CMS negatif 1 Yes, 30 CMS negatif 1 Dengan Chris bagaimana? Dapat cikgu Yes, 30. very good, tahniah Okay, baik So, murid-murid yang sedang menonton di televisyen sekarang Ini sering minat tunjukkan bagaimana pengiraan okay. percutan pula okay. So, kita tahu formula percutan adalah hal akhir Tolak hal awal bahagi dengan masa kita tahu dah halajut akhir 30 Kita telah dah awal Ialah 10 Pindahkan maklumat itu Dekat dalam formula kita Boleh Chris? Boleh cikgu Okey Masa kat sini Dia ada formula je murid-murid Bagaimana Kita kena kira Berapa bilangan keratan Dan tolak dengan satu Contoh Kita ada satu Dua Tiga Empat Lima Lima keratan Tolak dengan satu Tu okay. dia punya formula dia murid-murid So dapat lima tolak satu dan kita kira ada berapa detik 10 detik masa 1 detik ialah 0.02 okey okey dan dapat 0.8 saat dan kita akan dapat totalnya markah uh, uh, jawapan ialah 25 cms negatif 2 okey alright baik seterusnya seremi nak menunjukkan adalah tentang graf gerakan linear so graf gerakan linear ni murid-murid ada dua jenis okey Okay, yang pertama ialah graf sesaran melawan masa, yang kedua ialah graf halaju melawan masa. So ini adalah maklumat yang penting yang murid kena tahu sebelum menduduki SPM. Kecerunan graf bagi graf sesaran melawan masa merujuk kepada halaju. Okay? okay. Halaju. So Chris, ramai nak tanya bagaimana nak cari kecerunan pada graf? Kita nak cari m kan cikgu? Betul? m equals to y2 yes. tolak y1 yes bahagi dengan x2 uh, sorry X uh, x2. x2 tolak x1 yes itu adalah kecerunannya okay. so murid-murid kena tahu koordinat dekat sini berapa kat sini berapa barulah kita dapat cari pecutan uh, sorry halaju, halaju bagi graf sesaran masa okey okay. yang kedua adalah graf halaju masa apa yang murid akan dapat yang pertama ialah kecerunan graf ini dia kita akan dapat pecutan hmm. Manakan luas bawah graf ini Kita akan dapat Sesaran Okay Alright Kita tengok jawab contoh soalan Okay Soalan uji minda yang kelima Okay Graf menunjukkan gerakan linear Sebuah kereta mainan kawalan jauh Okay Alright Ini adalah graf linear bagi sesaran, sesaran melawan masa Okay Soalan yang pertama, berapakah sesaran kereta mainan itu selepas 4 saat? Yang pertama. Soalan kedua, berapakah haraju kereta uh, mainan itu dari masa 3 saat hingga 5 saat? Okey. So Serimi nak minta lah murid-murid yang di Google Meet. Mungkin boleh siapa uh, cuba? Terlihat, okay boleh. Okey, Nur lagi. Silakan. Okey, Jawab uh, jawapan untuk Ibu Nur Dali ialah 4 saat. Oh, kita ambil, kita mm -hmm. tarik ke, atas sehingga bertemu dengan graf dan tarik dia ke arah pak si Y dan automatik kita dapat jawapannya adalah 6 mm. Betul tak, Sir? Ini saya bayakin. Yakin Adakah itu yakin? jawapan yakin. utama anda? Oh, yakin. Belagak juga, eh. <laughs> Alright. Sebab soalan ini mudah dan ia boleh dikurangkan soalan SPM, Chris. Hmm. Jadi, dia kata empat yang pertama. So, ambil empat saat yang pertama ni. So, kita gunakan pembaris. Serimi tak ada pembaris. Semua okay. murid gunakan pembaris. Dan terus pada paksi Y. So, berapa hmm. baca di itu, Chris? Enam meter, cikgu. Enam meter. So, jawapan ialah enam meter, Chris. Betul. Okey hmm. Okay. Skema jawapan SPM nanti. Senang tak, Chris? Senang, cikgu. Senang kita susahkan lagi. <laughs> Okey. Okey. Soalan dia ialah berapakah halaju kereta? Okey, now halaju kereta dalam masa 3 hingga 5 saat. Okey, tengoklah. Okey, 3 dan 5 saat. Okey, macam Salim kata kita cari koordinat dia. Okey, kalau kat sini koordinat kita apa? Sini ialah dapat 3 Ni adalah X, lepas tu Y kan? Hmm. Y ni ialah 4. 4. Okey, dekat sini pula berapa? 5, 5 Lapan. Lapan. Betul tak, Chris? Betul, cikgu. Okey, sekarang ini kita okay. nak cari halaju kereta. Okey, siapa nak cuba menjawab soalan yang mencabar ini? Siapa nak? Oh. Aha. Oh, dia cuba tu sambil tersenyumlah, Chris. Ada <laughs> <laughs> ah, berani. Oh, okey, silakan Umaira. Okey, hal laju adalah kecerunan graf. So, kita punya rumus adalah y2 tolak dengan y1 bagi dengan x2 tolak dengan x1. So hmm. kita dah cari koordinat Lepas kita dah cari koordinat Kita boleh straight masukkan Dekat dalam rumus je sir hmm. Lepas dah masukkan Kita tolakkan 8 Tolak dengan 4 Saya dapat 4 Okay uh, And 5 Tolak dengan 3 Saya dapat 2 Okay 4 per 2 Per kecil dapat 2 meter per saat Betul tak sir? Okay Betul ke tak? Kita tengok jawapan Umairah Si 4 per 2 dapat 2 MS negatif 1. So Yay. itu hal laju. Betul tak? Betul. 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 Tanya Myra. Okey. Baiklah. So kita akan teruskan soalan yang seterusnya. Okey, iaitu bagi graf hal laju melawan dengan masa pula. Okey. Okey. So kita ada satu graf, dia cakap graf menunjukkan pergerakan sebuah motosikal. Ada tiga soalan. Yang pertama, tentukan hal laju pada masa 6 saat ...pada enam saat. Okey. B, berapakah pecutan pada enam saat pertama? Pecutan. Dan yang ketiga, hitungkan jumlah sesaran... ...yang dilalui oleh motosikal pada sepuluh saat yang pertama. Okey. So, Sermin nak cabar Abang Chris lah. Okey. Boleh tak jawab soalan yang A Uf, ini? Tentukan halaju pada masa enam saat. Aha, enam saat. Okay. Berapa halaju dia? Kalau kita ikut graf... Uh -huh ke paksi Y iaitu mm -hmm. halaju. Mm -hmm. Saya rasa jawapannya ialah 15 meter uh, per saat. Betul tak mm. cikgu? Hmm. Chris yakin tak jawapan Chris ni? Yakin cikgu. Boleh ke dapat A plus untuk sains ni? Boleh cikgu. Tengok jawapan Chris betul ke salah? Tada! 15 fs negatif 1. Betul. Tepukan untuk Tepuk. Abang Chris. Wah, hebat Abang Chris eh. Okey. Kita susahkan lagi soalan, ya Chris? eh Jom, cikgu. Iaitu, berapakah pecutan pada 6 saat yang pertama? Okey, oh. siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? ha. Ah. Saya nak cuba, Zah. Okey, Fazira, silakan. Okey. Untuk soalan ni kita akan gunakan formula kecerunan. Mm -hmm. Y2 tolak Y1. Mm -hmm. Bagi dengan X2 tolak X1. Jadi, mm -hmm. kita masukkan je koordinat. 15 tolak 0 uh mm -hmm. Bahagi dengan 6 tolak kosong akan dapat 15 per 6. 15 per 6 kita akan bahagikan 15 per 6 jawapan yang terakhir kita akan dapat 2.5 ms negatif 2. Oh, betul, okay. betul tak? Okay. Dapat tak? 2.5. Chris rasa betul tak penerangan Fazira? Betul cikgu saya betul. rasa Fazira ni boleh boleh, boleh betul kan? jawapannya okay. betul cikgu. Okey. Baik kita... jawapannya ialah 2.5 ms negatif 2 sebab dia la pecutan. Yay. Tanya Fazira. Okey, dan soalan yang terakhir okay. Cikgu, yes. boleh tak Chris hmm. nak cuba untuk soalan terakhir Chris berani uh, Berani, tapi cikgu saya perlu masa sikit boleh? Boleh, saya ini okay. bagi masa untuk Chris kita kira Murid-murid kan okay. okay. rumah pun boleh jawab juga Dan hmm. kalau yang sedang google meet pun Cuba jawab juga ke kertas Kita tengok jawapan abang Chris betul ke salah Betul Lanjutkan okay. kita akan Jom. kembali lagi Ke sukses SPM 2021 selepas ini Jom okay. Dinik TV KPM Didik TV KPM kembali lagi di sukses SPM 2021 dan hari ini kita sedang belajar mata pelajaran sains secara khususnya topik daya dan gerakan dan kita kini tengah cuba soalan uji minda ya dan uh, Chris pun nak cuba soalan C Cikgu hmm, betul dan untuk hitungkan jumlah sesaran yang dilakui oleh motosikal kalau tadi seremi terangkan mm hmm sesaran merupakan luas okay. bawah graf ya yeah, betul. betul tak cikgu jadi betul. kita kena cari ah uh, hitungkan luas bawah graf kita betul. boleh betul. dapat sesaran Kita dapat sesaran hmm. okey boleh Chris cuba boleh cikgu okey so, kalau macam ni kita boleh nampak bentuk trapezium okey alright so, sebab dia tu uh, 10 saat kan Chris? 10 saat jadi kita nampak bentuknya adalah seperti bentuk trapezium trapezium okey jadi kalau Chris ingat formula 1 per dua mm -hmm. darab dengan A plus B cikgu iaitu formula garisan okay. parallel. Okey, ini adalah A, A, ini adalah B. Okay. So yang A berapa? 4 4 B berapa? 10 10 very good Chris. Darab dengan ketinggiannya. Ketinggian dia berapa Chris? 15 cikgu 15 Dan kalau Chris dah ikut Okey cuba dah, tekan kalkulator Tekan kalkulator dapat 105 meter Kawan-kawan saya di Google Meet dapat jawapan sama tak? Sama tak? Kalau, Kalau sama tujuan kan tak Sama tak? Oh betul lah So tanya Chris Wah kagum lah serimi. Chris pun memang faham apa yang kita belajar pada hari ni So serimi pun harap Murid-murid yang kat, kat luar sana yang sedang hmm. menonton pun Dapat kira macam Chris dan juga Murid-murid yang sedang bergugur kita Okay Baik Chris kita boleh sambung lagi? Boleh Cikgu Okay seterusnya kita nak uh, Penghujung ni kita beritahu tentang inersia okay? Yang okay. terakhir nak beritahu tentang inersia So apa itu inersia? Dia adalah satu uh, kecenderungan satu objek hmm. bagi menentang sebarang perubahan sama ada keadaan pegun ataupun bergerak. Atau ah, pendek jika. katalah Chris, dia hmm. sebenarnya ialah untuk mengekalkan keadaan asalnya yeah. suatu objek. Kalau dia pegun, dia kekal untuk pegun. Kalau dia bergerak, dia kekal untuk bergerak. So itu dinamakan dia sebagai inner inertia. inertia. Sebagai contohnya lah Chris, kalau kita ada satu duit shilling mm. yang kita tarik dengan kabut dengan laju, apa jadi duit shilling tu Chris? Shilling akan jatuh masuk dalam cawan. Kenapa tau? dia tak ikut sekali dengan kabut? Kenapa tak ikut? Sebab ada inner inertia. inertia, pegun. Kalau yang ini pula Chris, kalau kita dalam dalam bas, tiba-tiba mm. je bas tu berhenti. So, bas sedang berjalan ke depan, yep. bas tu mesti break. Mm. Apa jadi kat badan kita? Badan kita akan tertolak ke ke depan. Ke depan sebab asal kita ialah sedang bergerak ke depan bersama-sama dengan bas. Hmm. Jadi bila bas berhenti, badan kita ada inersia. Jadi sebab itulah kita masih lagi ke depan. Okey, iaitu inersia bergerak. Faham jika. tak Chris? Faham cikgu. Okey. So apakah faktor yang mengaruhi inersia? Faktornya ialah jisim. Iaitu semakin bertambah jisim, semakin bertambah inersia objek tersebut. Sebagai contohlah ada dua situasi, seorang murid membawa satu uh, Uh, kereta seorang dengan muatan yang berat Satu adalah yang tak ada muatan hmm. Agak-agak, Chris, mana yang boleh bergerak dengan mudah? Yang sebelah kanan, cikgu Yang ringan ke yang, yang, yang le berat? Yang lebih ringan, cikgu Yang lebih ringan sebab inersia dia kecil hmm. Yang berat ini, dia ada jisim yang besar Dia ada inersia yang besar Dan dia sukar untuk berjalan Faham, okay. cikgu Baiklah, Chris, kita tengok soalan okay. okay So, Rajan radas Okay Untuk mengajar hubungan antara jisim dan juga inersia kita ada tiga uh, tin, P, Q dan juga R. Okey. P kita isi dengan pasir 200 gram, Q dengan 400 gram dan juga 600 gram bagi tin R. Okay, kemudian kita akan tolak dengan daya yang sama. Okay? Dan kita catatkan keputusannya di dalam jadual. So, ini adalah jadualnya. Okay. Okay? So, berdasarkan jadual, nyatakan satu pemerhatian bagi eksperimen ini. Okay, come on. Siapa murid serimi yang nak cuba jawab Pemerhatian Saya Siapa nak dia? cuba, sir Okey, Wani, Teruskan Okey, berdasarkan pemerhatian saya mm -hmm. uh, Tin R mengambil masa lebih lama Untuk berhenti berayun Daripada tin P dan tin Q Betul tak, sir? Okey, sebab dia tujuh minit kan? So, kita kena buat perbandingan saja, Chris okay. Atau jawapan lain boleh terima Masa yang diambil untuk tin berhenti berayun Bagi tin berjisip enam ratus gram Lebih lama Tujuh minit Berbanding Ataupun daripada tin berjisip dua ratus gram Dan juga empat ratus gram So kena buat perbandingan. Faham cikgu. Okey, soalan kedua, Chris. Nyatakan pembeli ubah yang dimanipulasikan bagi eksperimen ini. Siapa nak cuba jawab? Saya, sir. Nusaiba lagi sekali. Teruskan Nusaiba. Kalau ni senang oh, je. Oh, senang okay. je? Senang je Oh, lagak je. Yeah. Okay. Okay, <laughs> okay, macam dalam kelas, saya ada mm -hmm. Asas ialah pun boleh ubah manipulasi. Bawa mm -hmm. ialah pun boleh ubah bergerak tak balas. Mm Sekarang ni kita ni pun boleh ubah manipulasi. Jadi mm -hmm. yang berada di atas adalah jisim tidak, ah. GCP. Ya GCP. semudah itu je Chris kalau dah bagi okay. jadual Yang dekat atas ialah pemboleh ubah dimanipulasi Kalau dekat bawah ialah pemboleh ubah bergerak Balas, balas. Okay Okay next adalah Satu lagi hipotesis bagi eksperimen ni Siapa nak cuba? Saya nak cuba sir Okay Fatin cepat Fatin Okay macam Alia kata tadi Atas tu adalah PM dan bawah tu adalah PV Jadi uh, kita boleh buat kita boleh jawab semakin bertambah jisim tin, mestilah semakin bertambah uh, masa yang diambil untuk berhenti berayun. Okey, sebab 200 jadi 400 ke 600 bertambah, Chris. Okay. 3 jadi 5 jadi 7 pun bertambah. bertambah. So, semakin bertambah jisim, semakin bertambah masa yang di diambil. Ambil. Ataupun, murid-murid boleh tulis jawapan macam ini. Semakin bertambah jisim tin, semakin bertambah inersia. Ah. Juga diterima. Okey. Okey, soalan D. Okey, ramalan kalau saya gunakan tin D yang berisi 500 gram pasir, berapakah masa yang diambil untuk tin tiba-tiba hayun? Siapa nak cuba? Sir, okay, saya, sir. Okey, Umaira, silakan. Okey, uh, soalan ni pun senang. Sekali kita tengok dekat <laughs> jadual tu, dia antara uh, 400 ke 600. So, mm -hmm. saya ambil dalam 6 minit, sir. Berapa? 6 minit lah. So, dia diantara kan, enam, Chris? Okey. Dia kata 500 gram. So, jawapan ialah 6 minit. Eh, Tetapi minit. kita akan terima sebarang nilai di antara 5.1 hingga 6.9. Okey. Dan soalan terakhir kita Chris yang terakhir ialah berdasarkan eksperimen dolikan definisi secara operasi. Okey, siapa nak bagi DSO bagi inersia. Okey, soalan ha. terakhir. Nak cuba saya. Okey, silakan. Alamak dah penghujung dah kita. Okey. Inersia Inersia adalah keadaan yang menyebabkan masa yang diambil untuk tin berhenti berayun lebih lama mm -hmm. apabila tin berisi pasir yang berjisim besar diayunkan. Okey, itulah jawapan yang kita carikan. Okey, so ini adalah teknik untuk menjawab soalan definisi secara operasi. Jadi, murid yang sedang menonton mm. boleh gunakan kaedah ini untuk menjawab. Baiklah, cikgu. Nampaknya mm hmm. loceng pun sudah berbunyi dan masa untuk seterus, kelas seterusnya. Betul. Tapi sebelum kita akhir uh, kelas untuk hari ini, Cikgu Remy, Sir Remy boleh kongsi sikit tak rumusan hmm. yang ringkas untuk topik daya dan gerakan, Cikgu? Okey, jadi secara ringkasnya topik daya dan gerakan ini memang sangat rapat dalam kehidupan seharian kita hmm. dan ia memang sangat-sangat menarik kerana kita mengkaji tentang apa yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita, Chris okay. dan bila kita buat benda itu banyak kita betul-betul faham apa hmm. yang kita belajar secara teorinya di dalam kelas dan Baiklah. akhirnya kita belajar bukan saja untuk kehidupan kita dan yang penting untuk SPM kita sukses SPM kan yeah, so kita bro. nak dapat apa A dapat A, A plus bro. bagi subjek. Science SPM Jadi semestinya Tajuk ini akan menyumbangkan Markah yang baik baiklah. Kepada calon-calon SPM 2021 Baiklah Terima kasih Sir Remy Untuk Sama -sama kelas yang amat interaktif Pada hari ini <laughs> Dan Chris dan saya rasa Rakan-rakan saya pun Lebih yakin untuk Skor A+, betul tak? Kalau lebih yakin Boleh tunjuk thumbs up Ya yeah, Baiklah Dan itu dia untuk Rancangan sukses SPM 2021 Pada hari ini Kita akan jumpa lagi Di episod seterusnya Bye semua Bye